Baik, hadirin dan hadirat, sekarang kita bahas pula tentang rukun dan syarat kalimat tauhid la ilaha illallah. Hadirin dan hadirat, pembelajaran Islam di Nusantara, termasuk Indonesia, Singapura, Brunei dan Selatan Thailand, tidak ikut metodologi dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minta maaf kalau salah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah ditanamkan akidah dahulu, baru ibadat dan seterusnya. Ibadat mula-mula diwajibkan ke atas Nabi dan umat, ibadat salat. Betul tak? Setelah berapa tahun Nabi jadi Rasul? 12 tahun. Sebab ibadah salat diturunkan sempena peristiwa Isra' Mi'raj. Tahun itu, 2 orang kuat yang backing baginda meninggal. Berselang beberapa bulan, yaitu Khadijah istrinya dan pamannya Abu Talib. 2 orang kuat ini meninggal berselang beberapa bulan, sehingga tahun itu dinamakan dengan Amul Huzun, tahun sedih. Dalam keadaan sedih itulah Allah Subhanahu wa taala hibur Nabi Muhammad dengan mengangkat beliau ke alam malaikat, mengembara ke alam malaikat, melihat kebesaran Allah, langit pertama, 2 hingga ke-7 Sidratul Muntaha, dan menemui Allah untuk menjemput ibadah salat yang kita sebut dengan peristiwa Isra' Mi'raj. Itu berlaku tahun yang ke-12, iaitu setahun sebelum Nabi hijrah. Sedangkan puasa, zakat, haji, umrah, semuanya itu diwajibkan Allah ke atas Nabi dan umat setelah Nabi berada di Madinah. Ingat, Nabi berdakwah semasa hidupnya berapa tahun? Berapa tahun? Nabi diangkat jadi Rasul umur 40, meninggal 63 dikurangi 40, itulah masa baginda berdakwah. 23 tahun bila dibagi pula pada 2 period Mekah dan period Madinah. Period Mekah 13 tahun, period Madinah 10 tahun. Itu sebabnya baginda wafat tahun 10. Sebab tahun hijrah kan bermula dari hijrahnya Nabi. 10 tahun kemudian baginda wafat. Maknanya baginda berdakwah berapa tahun semuanya? Iaitu 13 tambah 10. Betul Muhammad? Betul? Muhammad Syafiq kalau tak salah. Ya betul. Sedangkan peristiwa Isra' Mi'raj berlaku setelah Nabi menjadi Nabi 12 tahun. Apa yang Nabi buat 12 tahun pertama? Salat belum ada, puasa belum ada, zakat yang disebut dengan ibadat khusus. Apa Nabi buat 12 tahun pertama? Tanamkan akidah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Penanaman Islam, pembelajaran Islam di Nusantara bermula dengan ibadat, bukan dengan akidah. Tanyalah umat Islam Asia Tenggara, berapa rukun salat? Berapa syarat salat? Berapa perkara yang boleh membatalkan sembahyang, salat, puasa, zakat, haji? Semua boleh jawab. Tapi bila ditanya, berapa rukun la ilaha illallah Muhammad Rasulullah? Berapa syarat la ilaha illallah? Berapa perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah? Banyak yang kabur. Minta maaf, pengalaman 28 tahun berdakwah di Nusantara, Ustaz tengok ini masalahnya. Betul tak? Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun menggunakan istilah salat tiang agama, menunjukkan salat itu mustahak tak? Kalau Islam bagaikan bangunan, bangunan tidak boleh tegak tanpa tiang. Macam itulah peranannya tiang, sangat mustahak. Tetapi bapa-bapa dan ibu-ibu jangan sampai lupa, penting bagaimanapun tiang untuk kekokohan satu binaan, ada lagi yang lebih penting untuk memastikan binaan itu kokoh. Apa dia? Foundation. Best, apa tu, tapak. Tapak untuk kita letakkan bangunan itu.
Dan tapak atau foundation itulah sebenarnya apa dia? Akidah. Seolah-olah Nabi ingin membangun Islam, Nabi piling dulu, memakan masa setengah daripada masa beliau berdakwah. Kalau berdakwah 23 tahun, 12 daripadanya, betul tak lebih daripada separuh? 2 kali 12 dah 24. Betul tak? Maknanya, sebagaimana bangunan 100 tingkat, 120 tingkat, betul tak kerja-kerja membuat piling itu lebih lama dari sekedar merakit-rakit bahagian atasnya? Macam itulah perumpamaannya, yang apabila seseorang banyak salat, bagus tingkapnya, dindingnya dan atapnya, bila itu semua dibina di atas akidah yang tidak kuat, seperti salat banyak, puasa banyak, haji berkali-kali, tapi ada unsur syirik di dalam dada orang tersebut, boleh tak mengakibatkan semua amal ibadatnya Allah tidak terima? Kita boleh lihat nanti pada ayat 65 surat Az-Zumar. Tolong ikuti.